Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasala tamassuk kitabillahi wa sunnati rasulih ibtigha wajhihi wa qurbihi wa sawabihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammadin abdillah wa sallam khususan ila ruhil imam Hujjatul Islam bil Hamid Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali wa ila ruhil abisan min Abdullah bin Umar Syatiri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ammah wa man amara hadzal masjid sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi innallaha yataghashahum birahmah wal maghfirah wa yaskunuhul jannah ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan rahimakumullah. Alhamdulillah, insyaallah pada kesempatan kali ini sambil kita menunggu masuknya waktu solat Isyak dan kita azam untuk menunaikan solat Isyak berjamaah, kita isi waktu bainal maghrib wal isya, waktu antara maghrib dan isya, dengan sambungan kitab Ayyuhal Walad, salah satu karya daripada Hujjatul Islam Al-Imam Ghazali. Baik. Yang akhir sekali kita kongsikan mengenai beberapa faedah yang dikemukakan oleh Imam Hatim Al-Asam ketika ditanya oleh gurunya Imam Syakik Al-Balkhi, yang mana Imam Hatim Al-Asam ini telah belajar 30 tahun kepada Imam Syakik Al-Balkhi. Selepas belajar 30 tahun, akhirnya ditanya, dapat apa engkau belajar 30 tahun? Imam Hatim Al-Asam, ilmu yang aku pelajari selama 30 tahun boleh aku simpulkan pada 8 kesimpulan sahaja. yakni segala jenis ilmu, ilmu falak, ilmu fikah, ilmu hadis, kemudian ilmu nahwu, ilmu balaghah dan semacamnya, disimpulkan, maknanya disimpulkan ini adalah menjadi, kesimpulan ini akan menentukan kejayaan dia dunia dan akhirat. Alhasil 8 faedah ini sebahagiannya sudah kita kongsikan, dan akhir daripada akhir sekali kita kongsikan adalah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nahl ayat 96. Allah berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ma 'indakum yanfad wa ma 'indallahi baq, yang artinya apa yang ada di sisimu akan habis, apa jua yang ada bersama kita di dunia ini akan habis semuanya. Mata yang boleh memandang habis, lama-lama rabun, lama-lama tak boleh nampak. Gigi yang boleh mengail segala jenis makanan gugur satu persatu. Alhamdulillah masih ada doktor gigi yang pandai buat gigi palsu. Tapi alhasil tenaga yang kita kuat sangat masa muda tu dah melemah sudah. Pegang tangan kita yang kuat memegang, menggenggam juga bergetar ketika pegang sesuatu. Harta yang kita miliki juga akan habis. Apa yang ada di sisimu akan habis, dan pahala yang ada di sisi Allah itu adalah kekal.
yakni ayat ini disampaikan oleh Imam Hatim Al-Asam kerana beliau melihat manusia di zamannya itu ramai yang berusaha untuk menghimpunkan harta benda dunia, menghimpunkan harta benda sebanyak-banyaknya, kemudian mereka menahan harta tersebut dan tidak menyumbangkannya, disimpan, last sekali dia mati, hartanya pun tak dinikmati. Akhirnya apa? Akibat yang dia tanggung, faedah dia tak dapat. Maknanya harta yang banyak akan dipersoal oleh Allah SWT nanti di hari kiamat, sedangkan harta itu dipersoalkan, dia tak dapat faedah pun, tapi dapat satu tanggungjawab besar di sisi Allah SWT. Dan Imam Hatim Al-Asam ini menyampaikan ayat ini sehinggalah dia ini mengatakan, Aku juga suka cari duit, tapi aku korbankan segala apa yang aku dapatkan daripada harta benda dunia di kalangan fakir miskin, supaya harta benda itu menjadi pahala yang tersimpan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Tenaga bila nak kekal di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, maka gunakanlah tenaga dalam ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Harta bila nak kekal di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, maka tunaikan atau berikan dan infakkan kepada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala, itulah yang kekal. Oleh sebab itu, ketika seseorang memberikan satu bantuan kepada fakir miskin dan di poketnya ada RM155, yang dia infakkan RM5, yang 150 disimpan bawa balik, dan yang kekal adalah RM5-nya, dan 150 akan habis. Mungkin balik-balik cucunya minta duit atau anaknya minta duit, balik-balik isi minyak habis juga akhirnya, kan? Atau balik-balik hilang, kadang dah tak tahu dah letak mana duit ni. Lalas sekali apa? Yang kekal hanya RM5 juga. Alhasil mudah-mudahan Allah SWT memberikan kita kesedaran dan kekuatan untuk kita menggunakan segala nikmat Allah Subhanahu Wa Taala di jalan Allah, supaya tenaga kita, suara kita ini kekal abadi di sisi Allah, sebab kita gunakan semuanya untuk jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, masuk kepada faedah berikutnya, faedah keempat. Imam Hatim berkata, sesungguhnya aku melihat sebahagian daripada makhluk ini ada yang menyangka bahawa kemuliaan dan keagungan adalah terletak pada banyaknya pengikut, lalu ia tertipu dengan cara berfikirnya ini. Baik, Imam Hatim Al-Asam merenungi manusia, sebagian jenis manusia ni suka kemuliaan, suka diagungkan, suka dimuliakan. Akhirnya mereka berfikir, apa punca mereka ni dimuliakan? Apa sebab mereka ini diagungkan? Lalas sekali, oh ini diagungkan sebab ramai pengikut. Akhirnya dengan cara pola fikir seperti ini, dia pun mencari ramai-ramai followers, kan? Pengikut, supaya apa? Supaya dia dapat mulia, kan? Dapat mulia. Dan ada pula sebahagian daripada mereka yang menyangka bahawa kemuliaan dan keagungan itu terletak pada banyaknya harta benda dan anak buah, lalu ia merasa sombong dengan yang demikian tersebut. Sebagian orang, kata Imam Hatim Al-Asam, berfikir kemuliaan itu didapat sebab banyak harta. Orang banyak harta mulia, orang banyak harta akan ramai yang khidmat melayan dia. Akhirnya apa? Ya, tujuan hidupnya adalah memperbanyak harta untuk mendapatkan kemuliaan yang dia fikir tadi. Lalas sekali menjadi sombong dan congkak, ya. Bukan congkak ni permainan ni. Kalau bahasa sini angkuh, kan? Angkuh dan sombong. Congkak mainan budak kecil. Bahkan ada pula yang menyangka bahawa kemuliaan dan keagungan dari kemampuan merompak hak orang lain dan menzalimi mereka serta menumpahkan darah mereka. Sebagian lain yang memikirkan atau yang berfikir nak dapat kemuliaan itu, ada mereka yang berfikir
terpesong fikirannya. Yakni bila kita mampu merompak, kita mulia. Bila kita menzalimi dia, kita akan mulia. Jadi cara kemuliaan dia fikir adalah dengan cara menzalimi atau mengambil hak orang lain. Dan ada juga yang menyangka bahawa kemuliaan dan keagungan itu sebab banyak membuang-buang harta dan melakukan perbuatan membazir dan keterlaluan dalam berbelanja. Ada lagi orang yang berfikir bahawasanya dia akan mulia bila dia pemurah pada kawan-kawannya, sehinggalah dia foya-foya dalam hartanya, ya. Kemudian dia membazirkan dalam berbelanjanya, dan itu kesemuanya dikatakan Imam Hatim Al-Asam adalah fikiran yang tak betul dan tak tepat. Akhirnya Imam Hatim Al-Asam memikirkan firman Allah SWT yang berbunyi, inna akramakum indallahi atqakum. Maksudnya sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala ialah orang yang paling tinggi takwanya. Ya. Maka aku pun memilih jalan takwa untuk mendapat kemuliaan, dan aku yakin dengan sepenuh hati bahawa apa yang disebutkan di dalam Al-Quran itu benar, dan sangkaan-sangkaan mereka yang saya sebutkan tadi semuanya adalah palsu belaka. Jadi di sini mengenai kemuliaan. Kemuliaan, beberapa orang yang tak tahu hakikat kemuliaan, maka dia fikir kemuliaan adalah pemujaan, kemuliaan adalah banyak harta dan selainnya. Kemuliaan adalah hakikatnya dimuliakan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Seandainya satu manusia di dunia ini memuliakan kita, memuji kita, dan sangat suka, oh, orang ni pemurah, orang ini baik, orang ini soleh, dipuji kita, satu dunia puji kita, tak akan bertambah kemuliaan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya juga sama. Seandainya satu dunia mencaci kita, menghina kita, meremehkan kita, juga tak akan turun darjat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi bila kita sudah dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itulah hakikat kemuliaan. Yang memang sepatutnya kita cari adalah pujian daripada Allah Subhanahu wa taala, dan juga pengagungan yang Allah berikan kepada hamba-hambanya Allah Subhanahu wa taala. Sebab ini tajuknya takwa, ya. Dan kita berada di Masjid At-Taqwa ini. InsyaAllah semuanya at-taqwa, semuanya insyaAllah minal muttaqin. Amin ya rabbal alamin. Baik. Baik. Takwa yang seperti selalu disampaikan oleh khatib setiap Jumat adalah perkara yang sangat penting. Allah berwasiat kepada Rasulnya pertama kali takwa. Rasul berwasiat kepada umatnya adalah at-taqwa. Antara umat dan umat, orang soleh, antara guru dan murid, wasiatnya juga at-taqwa. Memang at-taqwa adalah kunci segala keberuntungan dan kejayaan dunia akhirat. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayat ini selalu kita dengar hari Jumat, yang bermaksud wahai orang-orang beriman. Selalunya kalau ya ayyuhalladzina amanu, amanu wahai orang-orang beriman, itu menunjukkan ayat madaniyah, ayat yang Allah turunkan kepada Rasulullah di kota Madinah. Sebab amanu, ramai orang beriman, yaitu ketika Rasulullah sudah hijrah ke Madinah. Kebanyakan ayat-ayat seruan ketika Nabi di Mekah, ya ayat Makkiyah, bila Allah menyeru pada hamba-hambanya, kebanyakan menggunakan kalimat ya ayyuhan nasu, wahai sekalian manusia. Jadi termasuk tanda, dikatakan pada dalam ilmu Al-Quran, ya, termasuk salah satu tanda ayat madaniyah atau ayat makkiyah adalah permulaan ayat tersebut
dimulakan ya ayyuhan nasu, itu maknanya makiyah. Kalau ya ayyuhalladzina amanu maknanya adalah madaniyah. Dan ayat ini surah Al-Imran ini diturunkan di Madaniyah ketika Nabi sudah hijrah ke Madinah. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah dengan takwa yang sebenar-benar. Dengan takwa yang sebenar-benar takwa. Yani takwa ini imtisalu awamirih wajtinabu nawahi, melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Itu dimaksud takwa. Allah perintahkan apa kita dengan mulut kita? Apa yang Allah perintahkan terhadap mulut kita ni? Allah perintahkan kata baik. Oh, akhirnya orang ini berkata baik. Allah perintahkan dengan mulut bagi nasihat. Oh, dia buat nasihat. Allah perintahkan dia untuk berdoa, dia berdoa. Allah perintahkan dia untuk baca Quran, dia baca Quran. Apa yang Allah larang dari mulut ini? Membawang, menggibah. Allah larang menggibah dengan mulut, memaki, meremehkan. Orang ni buat semuanya, gibah, mencaci, maki, dia tak buat. Yang Allah perintah ke atas mulutnya saja. Ini cerita mulut saja ni, belum mata lagi ya. Tapi apa yang Allah perintah terhadap mulutnya dia laksanakan. Apa yang Allah larang terhadap mulutnya dia juga jauhkan. Orang ini bertakwa nama dia. Orang ini nanti balasannya banyak. Balasannya apa? Haqqa tuqatih, sebenar-benar bertakwa. Maknanya apa? Okey, mulut, mata pun dia jaga, telinga pun dia jaga, harta dia jaga, tangan dia jaga, kekuatan dia jaga, tenaga yang Allah bagi kepada dia jaga. Maksudnya jaga, dijauhkan daripada buat maksiat dan dia buat untuk buat taat. Orang ini maknanya haqqa tuqatih, sebenar-benar bertakwa. Takwa dalam ucapan, takwa dalam perbuatan, takwa dalam sikap, takwa dalam tindakan. Ini adalah haqqa tuqatih. Kemudian apa? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan janganlah kalian mati melainkan kalian dalam keadaan Islam. Ini yang susah nih. Allah yang dalam ayat ini memerintahkan kita jangan mati. Kalian jangan mati melainkan dalam Islam. Sedangkan kita tak tahu mati itu bila. Kalau kita tahu mati itu hari Isnin, 2 hari lagi. Mudah-mudahan panjang umur semuanya insya-Allah. Seandainya kita tahu kalau hari Isnin itu adalah kematian, maka insya-Allah daripada Ahad kita dah ibadah sudah. Islam, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan mudah kan seandainya kita tahu. Masalahnya apa? Masalahnya Allah menyuruh kita jangan mati melainkan kau dalam keadaan Islam. Macam mana ya Allah, aku sendiri tak tahu nak mati bila. Ini ada kaitan dengan ayat sebelumnya. Maknanya apa? Maknanya orang yang bertakwa haqqa tuqatih, insya-Allah dia akan mudah mati dalam keadaan Islam. Jadi kalimat perintah Allah, jangan mati engkau kecuali kau dalam Islam. Macam mana ya Allah? Buat ayat sebelumnya tu. Apa dia? Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Takwa kepada Allah sebenar-benar takwa, nanti kau mati Islam. Itulah cara dia. Sebab kenapa? Sebab kita tak tahu nak mati bila. Maknanya apa? Orang bertakwa insya-Allah husnul khatimah. Husnul khatimah. Nabi Ibrahim, maka kana Ibrahim Yahudiyya wala Nasraniyya walakin kana hanifam muslimah. Ditegaskan oleh Allah SWT Nabi Ibrahim adalah muslimah. Maknanya kalau kita mati muslim, ya satu golongan dengan Nabi Ibrahim alaihissalam, satu golongan dengan para anbiya di rumah kekal abadi, rumah nikmat kekal abadi surga Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu takwa ini memang sangat penting, menentukan akhir hayat manusia. Akhir hayat manusia. Kebanyakan orang yang meninggalnya husnul khatimah adalah orang-orang yang menjaga ketakwaannya kepada
Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan orang yang husnul khatimah juga orang-orang yang solat di Masjid At-Taqwa insyaallah. Sebab itu tanda takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian itu satu faedah orang bertakwa, bukan setakat kemuliaan inna akramakum indallahi atqakum, bukan setakat itu kemuliaan yang akan diperoleh oleh orang bertakwa, yakni juga husnul khatimah. Kemudian Allah juga berfirman dalam ayat yang lain, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ini saja ayat ini dibaca sebab kenapa? Ramai yang hafal insyaAllah ni ya, ramai yang hafal. Ni ayat apa? 1000 dinar ya. Wa man yattaqillah, siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya akan Allah jadikan untuknya makhraja, jalan keluar. Masalah apapun yang dihadapi, kalau dia takwa akan diberi jalan keluar oleh Allah SWT. Sebab kita hidup ini, yang memberi masalah itu Allah, dan tak ada yang dapat memberi jalan keluar melainkan Allah. Allah yang memberi masalah, juga Allah yang memberi jalan keluar daripada masalah. Kalau kita tanya macam mana nak dapatkan jalan keluar dari masalah permasalahan kehidupan kita, kuncinya wa man yattaqillah, siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya pasti akan dijadikan oleh Allah untuknya jalan keluar setiap masalah kehidupan. Kita risau kepada anak kita, risau kepada cucu kita, selain risau kepada diri kita, banyaklah kerisauan yang kita hadapi. Tak akan ada yang dapat menjaga semuanya kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah, oleh sebab itu dalam satu hadis, ihfadillaha yahfadka, jaga hak Allah, maknanya takwalah engkau kepada Allah, yahfadka, niscaya Allah jaga kamu. Kau jaga hak Allah, Allah jaga keluargamu. Kau jaga Allah, Allah jaga anakmu. Kau jaga Allah, Allah jaga dirimu di barzah sampai mahsyar. Tapi memang kita manusia yang disebut al-insan mahallul khata' wan nisyan, kadang buat salah, kadang buat cuai dan lalai, buat dosa kepada Allah. Bila tahu itu dah salah, terus minta ampun kepada Allah. Ya Allah, kenapalah aku cakap macam ni tadi? Astaghfirullah, astaghfirullah. Terus minta ampun kepada Allah. Sebagai bentuk takwa kita kepada Allah, takut kita. Sebab kalau kesalahan tidak diakui, maka akan hukuman yang akan diterima oleh orang tersebut. Tapi bila dia mengakui kesalahannya, ya saya salah, ya saya mengaku saya cuai, maka akan dapat ampunan dia. Bukan zakat daripada Allah SWT. Di dunia ini kalau orang mengaku salah, ya minta maaf saya yang salah, InsyaAllah orang akan lapang dada memaafkan. Lebih-lebih Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Dan memang diakui kita manusia selalu ada buat dosa. Dosa mata kita, dosa mulut kita, dosa dengan tangan kita. Alhasil setiap dosa itu bukan satu akhir daripada kehidupan. Yang penting adalah sebaik-baiknya orang adalah dia yang bertaubat kembali kepada Allah selepas buat kesalahan. Khairul khatta'in at-tawwabun, sabda Nabi. Sebaik-baiknya orang bersalah adalah orang yang kembali kepada Allah, bertaubat kepada Allah. Siapa yang bertakwa kepada Allah, maka dijadikan baginya makhraja, jalan keluar dari permasalahan. Wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Dan Allah pasti memberi rezeki kepadanya rezeki yang tak dia sangka-sangka. Nak lancar rezekinya, salah satu kuncinya adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada seorang ulama, umur dia 150 tahun. Dan 150 tahun. Ulama ni bila baca Al-Quran tak pakai spek mata pun. Tak seperti yang kuliah ni, pakai spek mata. Jadi kalau dia baca Quran tak pakai spek mata. Kalau dia ada orang cakap, dia tak pakai alat pendengar. Suara pun jelas. Nak makan kerupuk pun masih okey lagi. Gigi semua original, tak ada yang palsu. Dijaga semuanya oleh Allah SWT. Akhirnya ditanya oleh seorang penziarah kepadanya, wahai guru, guru ni 150 tahun tapi jalan tak pakai tongkat, mendengar masih tak pakai alat, melihat tak pakai spek mata, alhasil masih sempurna. Apa rahasianya?
Dia katakan, dia berkata apa? Saya jaga anggota saya ini daripada maksiat kepada Allah, maka Allah jaga daripada penyakit kepada saya. Jadi dia tak pernah bermaksiat dengan matanya, tak pernah bermaksiat dengan telinganya, tak pernah maksiat dengan mulutnya. Akhirnya Allah jaga semuanya. Gigi masih utuh, semuanya masih sehat. Itu satu kemuliaan. Tapi kita macam mana ni Ustaz? Saya dah pakai spek mata ni, gigi dah gugur semuanya ni. Ahli maksiat ke Ustaz? Tak, kita banyakkan taubat kepada Allah SWT. Sebab orang yang salah, sejahat-jahat manusia, bila taubat kepada Allah, maka dia akan naik pangkat, naik darjat daripada al-maghdub, daripada orang yang dimurkai, menjadi al-mahbub, yang dicintai. Orang yang suka taubat kepada Allah, naik pangkat, tukar status dia. Status maghdub, maghdub apa? Yang dimurkai, kepada status mahbub, dicintai. Seperti yang Allah firmankan dalam Al-Quran, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah cinta, Allah suka kepada orang yang selalu bertaubat. Macam mana orang ni selalu bertaubat? Dia merasa dirinya selalu buat salah, buat dosa. Ya Allah, buat dosa lagi, tobat lagi, tobat lagi, tobat lagi, tobat, terus bertaubat. Akhirnya pangkat dia pun, status dia tukar, tukar menjadi status mahbub, dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan alhasil mengenai bab taubat itu sudah kita kongsikan. Taubat ini tak semestinya daripada maksiat. Kadang kita taubat pun kerana ketakwaan, ibadah kita yang kurang sempurna kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nampak solat tapi hati kita banyak lari, itu pun perlu kita taubati kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nampak sedekah tapi banyak tujuan kita melenceng atau terpesong daripada tujuan semula, tujuan asalnya, maka itu juga perlu ditaubati kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita, kita kurang bersyukur, dan juga kita taubati semuanya. InsyaAllah bila kita suka bertaubat, maka kita akan menjadi al-mahbubina indallah, orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Dzalika amrullahi anzalahu ilaikum wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Dalam Al-Quran Allah juga berfirman mengenai takwa, siapa yang bertakwa kepada Allah akan dijadikan untuknya dari segala urusannya yusra, mudah. Orang yang bertakwa, oleh itu wasiat sudah ke anak kita ni, jangan wasiat suruh cari duit apa, suruh takwa saja sudah. Takwa kenapa? Kalau dia ada masalah dapat jalan keluar, kalau ada kesusahan yarzuqu min haitsu la yahtasib, diberi rezeki tanpa disangka-sangka. Kemudian yang ini, bila bertakwa yaj'al lahu min amri yusra, setiap urusannya akan dipermudah oleh Allah. Urusan sekolah mudah, urusan universiti mudah, nak kerja mudah, nak kahwin mudah, nak beranak mudah, akhirnya dimudahkan. Apa kuncinya? At-taqwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu urusan dunianya, urusan akhirat itu sudah pasti dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di barzah mungkar nakir, kemudian di mahsyar, semuanya akan diberi kemudahan oleh Allah SWT dengan berkat at-taqwa. Dan sebaik-baiknya orang bertakwa adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dzalika amrullahi anzalahu ilaikum, itulah perkara Allah yang Allah turunkan ke atas kalian, yakni takwa ini. Dan sesiapa yang takwa kepada Allah, maka akan dipadamkan untuknya, dileburkan untuknya kesalahan-kesalahannya. Wa yu'zim lahu ajra, dan dilipat gandakan untuknya pahalanya. Alhasil sangat banyak keutamaan orang bertakwa. Di akhir ayat ini juga Allah berfirman, siapa yang takwa kepada Allah, Allah akan melebur dosa-dosanya sebab takwa itu sendiri. Ya. Maksudnya macam mana ni? Selalunya kalau orang bersalah ini akan dimaafkan bila dia minta maaf. Ya. Kalau ada orang buat dosa kepada Allah SWT, selalunya akan diampuni dosanya, akan dapat ampunan
bila dia minta ampun kepada Allah. Tapi dengan takwa ini, kita buat takwa saja, tak perlu minta ampun, Allah ampuni sudah. Yukaffir anhu sayyi'atihi. Contohnya, tengah berjalan di mall, contohnya di pasar, nampak perempuan yang bukan mahram kepada kita dan buka aurat. Allah memerintahkan apa? Pejamkan mata, palingkan matamu dari melihat sesuatu yang haram. Kita palingkan sebab takut kepada Allah. Ketakwaan ni, kita malingkan mata kita daripada melihat yang bukan mahram tadi, itu sudah menjadi sebab dapat ampunan daripada Allah. Tak perlu minta ampun pun, kita cukup palingkan mata je. Berjalan nampak orang, kita berjalan nampak orang buka aurat, kita palingkan, merunduk ke atau tengok yang lain ke atas, alhasil kita palingkan mata kita. Dengan perbuatan seperti ini, Allah ampuni dosa kita. Walaupun kita tak, ya Allah ampuni saya, ya Allah maafkan saya, walaupun kita tak cakap seperti itu, dengan buat seperti itu saja Allah ampuni sudah. Sama dengan kita solat 5 waktu ini, solat isya ni, seandainya lah, tapi alhamdulillah selepas solat masih ada astagfirullah. Seandainya ada orang solat berjamaah, kemudian selepas solat tak minta ampun pun kepada Allah dia, Allah sudah ampuni sudah. Sebab kenapa? Sebab dia sudah takwa kepada Allah. Allah berjanji, siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan lebur untuknya dosa-dosanya, tak perlu minta ampun. Oleh sebab itu, mudah-mudahan kita dapat menjadi orang yang sebenar-benar bertakwa dengan sebenar-benar takwa. Jaga mata kita, jaga mulut kita. Yang paling bahaya ni mulut. Ringan, lisan ini tak bertulang katakan, tapi bahaya nanti di mizan. Lisan sangat bahaya di mizan. Mizan tu apa? Timbangan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita paling pantang melihat keburukan orang sudah. Kalau melihat keburukan orang sudah, tak kisah orang ini betul-betul jahat ke, atau orang ini tak suka kepada kita ke. Alhasil kalau dia orang Islam kemudian dia buat salah, mungkin atau kemungkinan mungkin dia salah, mungkin tak, kita gibah dia, kita caci dia, kita maki dia, itu bahaya kepada kita nantinya. Na'udzubillah min zalik. Lala sekali nantinya pahala kita berikan kepadanya. Kalau tak ada pahala, dosa dia yang kita tanggung. Na'udzubillah min zalik. Dan sekarang sudah menjadi tren, menjadi gaya, atau menjadi biasa istilahnya, mencaci kan? Mencaci orang. Tak kisah itu, mungkin di masjidnya, mungkin di rumahnya, mungkin di suraunya, di pasarnya. Alhasil mencaci itu bukan syariat Islam. Menggibah itu adalah larangan Islam. Jauhkan lisan kita, sebagaimana sabda Rasulullah SAW, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Bila engkau memang sempurna imanmu kepada Allah, sesiapa yang imannya sempurna kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan. Siapa yang ingin sempurna imannya kepada Allah, falyakul khairan, kata Nabi, katakanlah benda yang baik, ucapan yang baik. Kalau tak tahu nak cakap baik, yasmut atau liyasmut, atau diam je. Diam pahala. Sekiranya kita bila bercakap akan memudaratkan kepada kita. Jadi pilihannya dua, cakap baik atau diam, sudah. Kan senang jimat kata-kata kita, berjimat kata-kata tanpa menggibah siapa-siapa. Sebab ditakutkan, bukan nak serang siapa-siapa. Kita sesama Islam saling menyayangi, saling cinta kerana Allah SWT. Jangan sampai sebab lisan ini kita dah ahli ibadah, kita dah ahli puasa, kita dah suka baca Quran, tapi tak boleh kontrol lisan, tak kontrol mulut, takut. Bukan nak benci, nak serang, nak tak. Ini mengingatkan. Saya sendiri mengingatkan juga kepada diri saya sendiri. Hati-hati. Lisan adalah, kita kata Nabi Muhammad SAW, ada beberapa ramai ahli neraka ini terpelosok, terjunam di neraka sebab satu perkataan saja oleh lisannya. Macam mana kalau dia berkata banyak perkataan yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala.
Baik, kita sambung kepada nasihat Imam Hatim Al-Asam. Akhirnya disedari bahwasanya inna akramakum indallahi atqakum. Maksudnya sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah SWT yaitu orang yang paling tinggi takwanya. Dan kemuliaan yang paling betul, hakikat kemuliaan adalah mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita semua kekuatan untuk kita menjaga mata kita, menjaga mulut kita, menjaga telinga kita, menjaga anggota badan kita, menjaga harta kita daripada kita buat semuanya kepada perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dijadikan orang yang bertakwa, hakikat takwa oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dikatakan oleh Imam Hatim Al-Asam, maka aku pun memilih jalan takwa untuk mendapat kemuliaan, dan aku yakin dengan sepenuh hati seperti Imam Hatim Al-Asam yakin dengan ucapannya, kita juga kena yakin dengan sepenuh hati kita bahawa apa yang disebutkan di dalam Al-Quran adalah benar, pasti benar dan tak mungkin salah. Perasaan atau sangkaan dalam hati kita adalah semuanya palsu belaka. Wallahu a'lam bissawab. InsyaAllah pada kesempatan berikutnya kita akan kongsikan faedah yang kelima ya. InsyaAllah ini saja yang saya boleh kongsikan untuk kali ini. Kesilapan, kekurangan atau kasar dalam penyampaian mohon dimaafkan. Saya ucapkan jazakumullah khairan katsira. Terima kasih atas segala perhatian. InsyaAllah kita tutup dengan doa insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatina fi dinina ma ahli kutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daima wa akhilla ta'ulama nuqda bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa akir rabbir ridha minkal uyun. Waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulun manun waghfir wastur anta akramu man satar. Wa salatullahi tashal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa. بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.